fikir ahli farmasi ni uh, duduk belakang kaunter je. Belakang kaunter je. Assalamualaikum semua salam Malaysia Madani. Selamat datang ke Borak Macu. Saya Puan Nur Fatihah duta kenali ubat anda, pejabat kesihatan daerah Kuantan. Hari ini saya tak seorang-seorang. Bersama-sama saya dua pegawai farmasi daripada Kementerian Kesihatan Malaysia iaitu Encik Rahmat dan juga Puan Azlin. yang bertugas di uh, klinik kesihatan dan juga hospital. Selamat datang tuan-puan berdua ke Borak Macu Terima kasih puan. Hmm, terima kasih jemput. Hari ni kita borak-borak santai je. Uh, tak ada yang rigid sangat eh. Baik. Okay. Uh, <laughs> rasa macam berdebar kan. Biasalah kalau yes. ada orang buat rakaman ni ha, Tak apa, kita borak-borak <laughs> macam kita borak kawan-kawan je eh? Janji santai tapi sampai Wow, oh, okay. insyaAllah Tajuk hari ini di sebalik kaunter Peranan dan realiti seorang ahli farmasi Hari ini topik perbincangan kita di sebalik kaunter Tempat kita sembang-sembang pasal dunia farmasi Yang orang selalu tak nampak Tapi tak semua orang tahu cerita di belakang tabir tapi tak semua orang tahu cerita itu uh, Ambil nombor dapat ubat Betul ke macam tu Encik Rahmat, Puan Azlin? Ha, yang ni sebenarnya satu salah faham yang sentiasa ataupun sering berlaku lah Sebenarnya uh, kami sebagai pegawai farmasi ni uh, skop kerjanya lebih luas lagi Di mana kita di belakang kaunter farmasi tu kita ada buat semakan preskripsi mm -hmm. Memastikan ubat tu selamat dan juga memberikan kaunseling ubat-ubatan dan memantau keberkesanan ubat-ubat lah Okey. Saya tambah sikit lah eh. Mm -mm. Apa yang Cik Rahmat cakap tu betul lah. Jadi uh, apa ni untuk sebagai tambahan kami juga ada membantu doktor dalam merancang terapi di samping kita nak mencegah interaksi antara ubat yang berbahaya. Okey, macam tu. Okey, saya faham. Okey, dah ready ke ni? Ada soalan seterusnya ni agak panas ni. Uh, Senjasa ready. <laughs> Senjasa ready eh? Bagus lah panelis kita hari ni. <laughs> saya rasa macam bersemangat dengan borak-borak uh, kita hari ni eh. Itu borak-borak biasa je. Eh? Uh, janganlah tegang sangat, <laughs> senyum. Okey, soalan panas saya. Kenapa pesakit perlu tunggu lama walaupun nombor dah dipanggil? Okey, uh, untuk soalan Puan Fatihah yang ni... Uh, untuk maklumat Puan hal lah mm -hmm. uh, kita di unit farmasi ataupun jabatan farmasi uh, kita committed untuk memastikan ubat dibekalkan dalam tempoh 30 minit daripada uh, masa dia serahkan preskripsi di kaunter farmasi mm -hmm. tapi kita faham kadang-kadang tu uh, ada ambil masa juga ada drag masa juga ini ada disebabkan uh, setiap preskripsi yang kita terima tu kita akan teliti satu demi satu dan sekiranya ada memerlukan pengesahan dengan doktor kita kena call doktor lah itu yang ambil masa sedikit lah Okay. Ada pun uh, nak tambah. Okey, uh, contohnya lagi satu, <coughs> kalau kita ada ubat. Uh, orang panggil apa ubat extemporan atau kita panggil sebagai bancuh khas atau kategori ubat psikotropik ubat-ubat ni kalau kita nak ambil dia mm -hmm. ada proses dan prosedur yang ketat mengikut undang-undang. Puan -undang. Lin, oh. uh, saya tak faham lah ubat extemporan boleh terangkan a little bit tak kepada a little saya. Extemporan, eh? mm -hmm. extemporan ni maksud dia adalah selalunya ubat yang tidak dijual secara komersial mm -hmm. dan kita pegawai farmasi kena bancuh sendirilah ubat itu. Kita macam ada satu buku rujukan di mana kat situ dia ada formula lah yang perlu kita ikut mm -hmm. mengikut uh, dos uh, berapa kapsul nak kena guna apa ratio bancuhan yang perlu digunakan mm -hmm. sehinggalah menjadi sesuatu produk. Dan selalunya produk extemporal ni adalah short expiry lah. Tamat tarikh oh. dia adalah pendek. Oh ha, pendek lah ya. Tarikh luput dia adalah pendek. Oh begitu rupanya cetek ya. lagi lah pemahaman saya mm -hmm. pasal ubat-ubatan ni. Okey Apa jadi selepas preskripsi itu dah sah? โอเคไปพอนที่ค่ะ Uh, selepas kita dah sahkan uh, preskripsi kita dah call doktor dan sebagainya kita akan sediakanlah ubat yang uh, berdasarkan preskripsi itu untuk pastikan ubat yang kita sediakan tu uh, betul ikut dos dia ikut dia punya frekuensi dia dan kalau macam yang puan Azlin cakap tadi kalau perlukan bancuhan khas ataupun extemporan kita kena pastikan uh, kita punya persediaan tu ikut resepi ataupun ikut formula yang dikeluarkan oleh KKM hmm. uh, kita tak boleh sendiri sendiri nak adjust, adjust sendiri tak hmm, boleh tak boleh pandai-pandailah uh, lepas tu kita kena label walaupun dia ada spek dia yang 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 yeah, betul, betul lah ha -ha. Mm. kalau macam contoh untuk ubat psikotropik pula mm -hmm. kalau macam uh, ada pesakit datang dan kita nak keluarkan sebarang pengeluaran ataupun kemasukan ubat psikotropik ni kita kena rekod Data pesakit Contoh macam nama ke IC mm -hmm. Alamat dan berapa biji yang kita keluarkan betul. Semua tu kita kena record. Jadi kat situ saja pun Dah mengambil masa uh, Berapa minit dah kan Kat situ mm -hmm. ha, mm -hmm. Jadi mm -hmm. macam bila dah Ambil tu pun Kita kena kunci balik Dia punya Almari semua mm -hmm. Jadi kat situ memang Ambil masa lah Sebab dia ada prosedur dia Yang kita kena ikut mm -hmm. Mm -hmm. Macam tu Jadi recording Is very important lah Ya yeah, uh, Sangat penting Sangat penting lah yeah, uh, Jadi uh, Selepas tu Pemberian obat Kepada pesakit itu terus diberikan atau macam mana Cik Rahmat Puan Azlin? Belum hmm. lagi Puan Tihah, dia hmm. ada satu lagi step yang kita memang tak boleh skip lah. Uh, step ni iaitu kita panggil semak silang. Hmm. Di mana uh, kita akan semak balik ubat yang disediakan tadi berdasarkan label tu kita semak balik satu persatu untuk memastikan uh, ubat, uh, dos, label semua on point. Barulah kita boleh bagi pesakit dan pesakit boleh amalkan konsep 5B. 5B? Apa tu? Boleh terangkan? 5B okey, 5B tu sebenarnya adalah Música saya tambah sikit eh kalau mm -hmm. macam untuk waktu proses pendispensan kadang-kadang ada pesakit yang memerlukan perkhidmatan kaunseling okey jadi kita sebagai farmasi kita akan bawa pesakit tu ke satu bilik khas mm -hmm. di mana kita akan berikan khidmat kaunseling kepada pesakit oh, oh macam yang saya pernah tengok dekat klinik kesihatan pegawai farmasi tu bawa satu warga emas ke bilik untuk kaunseling pasal insulin tu eh Haa ya yeah, betul Dia sebab lebih dia kurang lebih... konsep ha, dia tu macam ha, ha, ha. tu lah yeah, Kalau kita ada bilik khusus dia macam lebih privacy lah kan Haa ha, ya lebih ha. privacy mm -mm. So macam kita nak bertanya pun Kita tak segan lah ha, sebab ha, yeah. kita dengan dia ha, je ha, kan Haa betul mm -hmm. Okey jadi sebenarnya banyaklah langkah-langkah Sebelum pendispensan obat lah Jadi patutlah kita ambil masa lama Untuk kita tunggu Sebab sebenarnya kita tak faham apa hmm. ha, apakah langkah-langkah je Dan juga ha. rekod yang perlu Pegawai farmasi uh -huh. buat Dan sahkan sebelum yeah. Ubat diterima Kepada pesakit Betul mm -hmm. tu puan Banyak step di belakang kaunter Yang ramai orang tak tahu Okey Banyak dah ni Input-input yang Diserap masuk Dalam fikiran Betul. Dan minda saya hari ini ni <laughs> Seterusnya kita pergi uh, Ke soalan yang Lebih uh, terbuka Dan lebih Orang kata Relax lah Hmm uh. Menurut pandangan uh, anda berdua, uh -huh. apakah uh, pandangan dan juga stigma masyarakat tentang peranan uh, pegawai-pegawai farmasi? Uh. Peranan uh, Stigma masyarakat kan mm -mm. Okay, uh, Stigma masyarakat ni sebenarnya uh, Daripada dulu lagi lah sebenarnya Ada orang uh, Ramai yang masih berfikir Sebenarnya uh, Pekerja farmasi ni Hanyalah orang kata macam Penjaga kaunter kan mm -hmm. uh, Tapi sebenarnya Alhamdulillah Sekarang ni ramai yang Lebih faham Tentang peranan Ahli farmasi ni mm -hmm. Memandangkan sekarang Kita dah ada banyak Buat program vaksinasi ha, Betul kan? Kita mm -mm. juga ada kempen kesihatan mm -mm. Dan juga kita ada Farmasi community. Mm -mm betul tu puan azrin ah. tapi uh, pada pandangan saya uh, kita masih perlukan lebih banyak pendidikan lah, mm -hmm. ataupun pendedahan kepada orang awam apakah peranan uh, pegawai farmasilah uh, sebab kerja kami ni pegawai farmasi mm -hmm. bukan lah dari semak preskripsi pengurusan stok beri kaunseling berbatan kepada pesakit Hmm, yelah, sebab sekarang ni pun kalau kita pergi event-event ataupun expo-expo yang besar, contoh dia di Majlis Bandaraya Kuantan pun, kita tengok banyak ahli ahli farmasi yang buka kaunter dan buf buf. Hmm, ha, di situ kita boleh kenal pasti peranan ahli-ahli farmasi hmm. berkenaan. Maknanya skop dia dah bukan lagi di kaunter sahaja, malah berada di luar bersama-sama dengan masyarakat. Ah betul. Ha, betul. Okey. Seterusnya, orang fikir ahli farmasi ni uh, duduk belakang kaunter je. Sebenarnya luas bidang ni kan. Hmm, Boleh tak bagi contoh-contoh dia yang lain sebab saya tak berapa nak tahu. Hmm. Sebab dia terlalu luas, mm -hmm. so kita eh uh, pecah-pecahkanlah. Okey kalau contohnya uh, kalau farmasi dekat hospital kan mm -hmm. kita ada ahli farmasi klinikal okay. di mana farmasi uh, ni dia akan ikut doktor nurse ward round semua tu. Mm -hmm. So at the same time dia dapat pantau kesan sampingan mm -hmm. dan juga boleh rancang orang kata rancang terapi ubat bersama mm -hmm. dengan ahli profesion yang lain mm -hmm. kan. Uh, selain daripada klinikal uh, kita juga ada kalau dekat hospital kita ada servis pemantauan terapi ubat mm -hmm. kita ada klinik pemantauan eh pemantauan pula uh, apa adherence uh, klinik kepatuhan ah, kepatuhan yeah, klinik mm -mm. kepatuhan ubat kita ada farmasi aseptik dan sebagainya lah ada banyak lagi kita terlalu luas kalau kita nak bincangkan ha, tengah hari hmm, ni kan cukup lah kita tahu yang yeah, di atas betul. saja betul. eh hmm. Okay, kalau saya boleh bagi contoh yang lain kita mm -hmm. ada juga uh, pegawai farmasi yang bertugas di komuniti farmasi mm -hmm. ataupun kalau pun mm -hmm. biasa dengar private farmasi lah orang panggil private uh -huh, farmasi ialah. kan banyak Mas yang tumbuh sekarang kan Ya yeah, betul <laughs> mm -hmm. jadi uh, pegawai farmasi yang bertugas di komuniti farmasi ataupun private farmasi ni dia bukan saja membekalkan ubat mm -hmm. tapi dia beri uh, khidmat nasihat ubat kemudian mm -hmm. ada juga yang uh, memberi uh, perkhidmatan uh, klinik berhenti merokok Kemudian ada juga yang menjalankan pengamatan uh, saringan kesihatan asas. Okey hmm. selain daripada itu, bidang farmasi dalam bidang industri pun ada juga di mana ahli farmasi ni terlibat dalam penghasilan dan kawalan kualiti ubat uh, dan mereka memastikan ubat ni mengikut piayawan antarabangsa. Ah uh, bukannya uh, biasa-biasalah. Kita nak pastikan standard ubat tu betul-betul berkualiti lah betul kalau macam dari segi ok kita masuk lagi mm -hmm. kalau dari segi penyelidikan kan mm -hmm. farmasi pun ada buat penyelidikan oh begitu ah, ya betul dekat situ kita akan kaji ubat yang baru mm. vaksin dan juga kita akan uh, apa orang panggil uh, kita akan check lah uh, ataupun uh, menghasilkan teknologi rawatan yang terkini mm. kan Sen, dan ada juga ahli farmasi yang bekerja di bahagian dasar dan pentadbiran mm -hmm. uh, di mana kat situ mereka akan uh, buat polisi, dia akan mengawasi selia undang-undang, dia akan mem, uh, mengurus sistem bekalan dan uh, menjamin keselamatan dan juga kualiti ubat serta dia akan menentukan hala tuju pembangunan profession farmasi itu sendiri. Bagus eh sangat ha. terperinci eh puan hmm. Azlin. <laughs> dan puan Azlin jangan lupa ah, dalam bidang teknologi pun ini. ada juga. Sebabnya <laughs> sekarang wujud uh, telefarmasi, <laughs> e-preskripsi dan juga automasi farmasilah. Dan yang terakhir yang saya tak lupakanlah yang <laughs> melatih pelapis-pelapis kami, pegawai mm. farmasi mm. ini iaitu pensyarah farmasi di institusi pengajian tinggi. Mm. Mereka inilah mm. yang bertanggungjawab besar untuk membentuk masa depan farmasi negara. Mm. Semestinya mm. kan. Mm. Mm. Tenaga pengajar yang kita tak boleh lupakan. Mm. Lah. Mm. Okey, memang luas. Confirm ah Farmasi bukan sekadar orang belakang kaunter je, mm. Tapi tunjang dalam sistem kesehatan di Kementerian Kesehatan Malaysia. Okey, sebelum kita wrap up, apa pesanan terakhir Encik Rahmat dan juga puan Azlin kepada seluruh lapisan masyarakat? Okey, untuk tuan-tuan dan puan-puan yang ada di luar sana tu, uh, macam yang kita dah bincangkan tadi, uh, peranan ahli farmasi ni bukan sahaja duduk di belakang kaunter sajalah. Kita punya peranan lebih daripada itu eh. Kadang-kadang kadang-kadang uh, tu mengambil masa yang agak panjanglah untuk pesakit ambil ubat. Uh, ini semua adalah sangat penting lah untuk memastikan ubat yang kita bagi itu adalah uh, uh, selamat lah kepada pesakit. Ada pun okay. Azli nak tambah <laughs> ke? Okey, sekejap. <laughs> Saya bagi pesanan kepada adik-adik muda lah sekarang yang tengah belajar kan. Okay. Kalau sekiranya adik-adik macam minat bidang farmasi, minat belajar ubat, minat nak bantu orang, uh, jadi adik-adik boleh uh, sambung belajar dalam bidang farmasi. Kalau adik-adik uh, memang minat lah, tentang kejaya uh, ahli farmasi. Nampaknya puan Azli menyeru eh <laughs> supaya lebih ramai lagi adik-adik uh, yang mengambil kos farmasi eh betul. bagi betul. mengisi kekosongan di uh, seluruh, Malaysia seluruh Malaysia lah ya. Lagi ramai lagi bagus. Puan <laughs> puan uh, the more the merrier lah. Ya yeah, betul. Okey. Uh, Okey, <laughs> okay, uh, seterusnya kita dah habis lah borak-borak santai ni <laughs> kita nak jump kepada kuis betul atau salah. Uh, ada kuis pula ada eh. Ada kuis <laughs> eh untuk uh, panelis kita berdua sebab dengannya dia orang ni memang dua orang yang sangat hebat dan berkaliber serta committed dan competence lah dalam kerja ni. Okey, uh, kuis ni betul atau salah je. Kita masuk segmen paling fun hari ni, uh, teka betul atau salah. Saya nak uji kepakaran Encik Rahmat dan Puan Azlim. Ah, macam mana tu puan? Kita nak angkat tangan ke macam mana? Ah, uh, saya akan beri uh, a <laughs> benda kau orang oh. ini. Jadi boleh uh, nanti kalau yes, saya tanya soalan Uh, hmm. boleh a uh, Cik Rahmat dan Pu Azin. Hadiah. Ini hadiah dia. Hadiah. Hadi, hadiah. Hadi, hadiah hadiah hati ikhlas oh. <laughs> Betul atau salah ya? Uh, senang je. Okey uh, siapa cepat dia jawab. Ready eh korang? Okey. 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 Jawab. Okey, ready angkat tangan. Ready? Ready. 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 <laughs> Okey. Soalan yang pertama dengar betul-betul eh. Ahli farmasi boleh tukar jenis obat dalam preskripsi tanpa berbincang dengan doktor Betul ataupun salah? Salah, salah. Ya jawapan dia salah, salah. Okey Encik okay. Rahmat boleh terangkan? Okey uh, pegawai farmasi ni bila terima preskripsi Kita tak boleh dengan sesuka hati menukar ubat yang ada dalam preskripsi tu uh, Jadi kita kena kontak balik doktor, kita kena bincang kemudian barulah kita Inilah kita tukarlah. Maksudnya pegawai farmasi tidak boleh sewenang-wenangnya menukar ubat yang ada dalam preskripsi tersebut. Kita boleh call uh, doktor mm. untuk mencadangkan alternatif mm -hmm. tapi tidak boleh tukar sewenang-wenangnya lah. Mm. Uh -huh. Jadi kalau nak tukar apa-apa pun kena berbincang dengan pegawai perubatan ya, lah. betul. Okey, kita ke soalan yang seterusnya. Soalan yang kedua. Kalau stok ubat psikotropik tak sama dengan rekod log, farmasi boleh teruskan macam biasa atau tidak? Betul ataupun salah salah, salah dia ya, jawapannya salah. Okey, Puan Azlin okay. boleh terangkan? Okey, okay, ubat psikotropik... Uh, seperti yang kita dah bincangkan tadi, pagi-pagi mm -hmm. eh, tengah hari tadi, mm -hmm. uh, dia uh, apa orang kata ubat yang berrekod. Kita mm -hmm. ada data-data pesakit kita. Jadi kalau ada uh, orang kata tak sama stok fizikal dengan dalam rekod, kita kena siasat dulu, cari dulu kat mana berlakunya kehilangan tu. Baru mm -hmm. kita boleh teruskan. Sekiranya uh, sebabnya ubat psikotropik ni dia adalah ubat dadah yang bahaya dan terkawal. Mm -hmm. Jadi mm -hmm. kalau tak sama ada berlaku kehilangan Dia uh -huh. boleh jadi Kes polis lah mm. ah, So kalau jadi kes polis Kita tak nak lah Dia jadi kes berat lah mm. Mm. Jadi mm. panjang lah pula oh, ya banyak Kena banyak buat laporan cita. Apa mm. semua ya Jadi memang kena Pastikan betul-betul Sama kuantiti dia Dengan rekod mm. Informasi mm. Yeah, betul. Sebab tu kan biasanya Kita kalau dalam Pemberian ubat berbahaya ni Kita kena ada double check eh? mm -mm. Betul, betul. Hmm. Saya dan mak okay. okay. Saya maksilang Soalan yang seterusnya Soalan yang ketiga Ahli farmasi klinikal hanya fokus pada ubat dan bukan pada keadaan pesakit. Betul ataupun salah? Salah. Ah salah. Jawapan dia salah. Okey Cik Rahmat boleh terangkan? Okey. Ah uh, farmasi klinikal yang bertugas di what? Uh, hmm. dia tidak hanya melihat ubat sajalah. Dia kena tengok juga keadaan pesakit. Bagaimana fungsi hati dia, bagaimana dia punya keadaan buah pinggang. Uh, disebabkan uh, fungsi buah pinggang dan hati ini menentukan uh, dos pesakit adakah ubat itu sesuai dengan pesakit atau tidak mm. lah. jadi dia tidak hanya melihat kepada ubat betul tak Puan Azri? Uh, ya betul sebabnya ada sesetengah ubat dia tak sesuai dengan kondisi pesakit itu sendiri mm -hmm. mungkin bila dia ada masalah hati, dia makan ubat tersebut mm -hmm. dia akan, orang kata dia akan merosakkan lagi mm, hati makin pesakit ha, uh, mm. jadi makin teruk jadi kita akan cuba cari alternatif lain yang mana dia akan protect Uh, pesakit punya hati lah mm, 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 sebab kita ada mm, mm, banyak sangat jenis ubat, jadi macam mungkin ubat yang sesuai untuk pesakit tu berbeza dengan uh, pesakit yang lain. Mm, cari jalan Ah ya betul. Okey, uh, soalan yang keempat, dalam industri farmaseutikal, ahli farmasi hanya buat kerja pemasaran ubat. Betul ataupun salah? Salah. Hmm. Ya yeah, jawapan ah, dia salah. salah. Eh, eh salah. betul ke salah? Salah, Ha <laughs> uh, jawapan dia adalah salah. Puan Azlin boleh terangkan? Hmm, apa pharmaceutical kan? Ah, dalam industri, ah, industri pharmaceutical, pharmaceutical ahli farmasi hanya buat kerja marketing ubat je. Betul oh, ke salah? Okay. Uh, sebenarnya itu adalah salah lah. Mm -hmm. Sebab industri pharmaceutical ni kita tahu memang dia uh, orang kata apa? Dia buat ubat kan? Mm -hmm. uh, so selain daripada pemasaran ubat, dia juga orang kata uh, ada buat penyelidikan. Mm -hmm. Ya, yeah, kita panggil research and development lah. Mm -hmm. Okey. Okey, faham? Mm -hmm. So, um, uh, seterusnya Cik Rahmat. <laughs> Selain daripada research mm -hmm. and development, uh, bagi farmasi di bahagian industri ini dia juga ada dia buat ni lah, memastikan ubat tu berkualiti lah. Yeah. Uh, memastikan pendaftaran dia, mm. uh, mematuhi, NP, uh, ni lah, atas-atas dan pihak yang hmm. sedia ada lah. Okey, kita ke last soalan. Nampak gaya tak sabar ni, penelis <laughs> nak habis ni, ke nak sambung lagi? <laughs> soalan yang kelima, ahli farmasi wajib tahu interaksi ubat dengan makanan atau herba? Jawapannya betul atau salah? Betul. Betul. Okey, Encik uh, Rahmat boleh terangkan? Okey, uh, ubat-ubatan yang diambil oleh pesakit ini sebenarnya dia ada interaksi dengan makanan yang pe uh, pesakit ambil ataupun dia ada juga interaksi dengan ubat-ubatan yang yang pesakit ambil lah. Uh, uh, jadi sebab itulah pegawai farmasi dia perlu tahulah. Uh, apa ni interaksi-interaksi yang mungkin boleh berlaku bila pesakit ambil ubat dan makan makanan tertentu mm -hmm. ataupun ubat sedia ada yang dia dah makan dan doktor nak start ubat baru dia kena tahu mm. ada interaksi atau tidak. Jadi uh, apa ni kita boleh memastikan uh, pesakit ni tak nilah tak uh, tak salah ambil ubat ataupun tak memberi kesan mudarat kepada pesakit hmm, lagi dalam pengambilan. Ha, Kira nya hmm. penting pentinglah kalau farmasi tu dia tahu interaksi antara ubat dengan herba ataupun makanan sebabnya hmm, hmm. bila dia tahu okay. kita kan ada himat counselling so hmm, kita hmm, dapat hmm. share kita punya apa kata maklumat kepada pesakit kita dapat hmm. bagi nasihat ke peringatan ke kan. Hmm. Okey lah, uh, kalau macam tu Tamat sudah sesi kuis kita, nampaknya uh, Korang berdua memang hebat lah Dalam menjawab soalan saya Saya rasa soalan saya ni agak kental, <laughs> hmm. kental. Alhamdulillah Syukur kehadapan ilahi Sebab uh, habis sudah uh, Borak makcu dan juga uh, kuis uh, betul atau salah dunia farmasi ini terima kasih uh, kepada Encik Rahmat dan Puan Azlin atas perkongsian uh, yang sangat-sangat-sangat banyak memberi info dan manfaat kepada kita semua ya. Sama -sama. semoga uh, semua pendengar lapisan masyarakat lebih memahami dunia farmasi insyaAllah uh, Okey, manakala yang baik itu dah datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruk tu datang daripada saya lah. Jangan lupa ikuti kami di Facebook, TikTok dan YouTube bahagian perkhidmatan farmasi Negeri Pahang dan layari laman web kenali ubat anda Negeri Pahang sekiranya anda berminat untuk menjadi duta kenali ubat anda Negeri Pahang boleh hubungi bahagian perkhidmatan farmasi Jabatan Kesihatan Negeri Pahang. Hingga berjumpa lagi di, epi di episod Borak Makcu akan datang. Moh kita. moh kita. Celek, celek ubat. ubat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. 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 Bye.